wala haula wala quwwata illa billahil aliyil -al azim alhamdulillah selamat berjumpa kembali live streaming kita masuk kali yang ke-19 daripada 40 kali yang kita rancang bersesuaian dengan 40 kitab yang terdapat dalam kitab induk Ihya Ulumuddin malam ini perkongsian kita bertajuk mengenal bahaya lidah memelihara lidah Lidah itu antara nikmat Allah yang paling besar Walau kecil tubuhnya tetapi besar peluangnya berbuat ketaatan dan kedosaan Bahkan kufur dan iman itu tidak akan jelas selain dengan kesaksian lidah Lidah itu luas medannya tidak akan terlepas daripada kejahatan lidah selain orang yang mengikat lidahnya dengan tali kekang agama sesungguhnya lidah itu boleh menjadi perkakas syaitan yang paling besar untuk memperdaya manusia oleh itu kita mestilah mengenal bahaya-bahaya lidah agar kita terhindar daripadanya besarnya bahaya lidah dan kepentingan untuk menjaganya Abu Abdullah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Apakah yang mesti aku jaga? Maka Nabi SAW menunjukkan dengan tangannya ke lidahnya Riwayat Imam Turmizi dan dipandangnya sahih Rasulullah SAW bersabda maksudnya Sesiapa yang menjamin bagi aku Apa yang di antara dua tulang rahangnya Iaitu lidah ataupun mulut ataupun kata-kata Dan apa yang di antara dua kakinya Maksudnya kemaluan. Nescaya aku jamin baginya jannah. Riwayat Imam Bukhari. Sekiranya kita ni menjaga lidah dan menjaga kemaluan, insyaAllah jannah. Dan ditanyakan kepada Rasulullah tentang punca terbesar yang membawa manusia masuk ke dalam neraka. Ha, jawab Rasulullah, dua rongga badan iaitu mulut dan kemaluan. Riwayat Turmizi Ibn Majah. Ha, jadi kita jangan fitnah orang, jangan burukkan orang, jangan menipu, jangan malukan orang, jangan sakitkan hati orang. Sabda baginda, barang siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat, maka hendaklah ia berkata yang baik ataupun diam. Ha, riwayat Bukhari dan Muslim. Jadi ada dua pilihan sahaja, ha, iaitu sama ada cakap yang baik-baik ataupun duduk diam. Tapi memang susah nak jumpa orang yang dari mulut dia tak keluar langsung yang tak baik ni. Jenis-jenis bahaya lidah. Okay. Bahaya yang pertama, lidah boleh membuatkan kita bercakap hal-hal yang tidak perlu, benda-benda ha, yang sia-sia lah. Nabi bersabda, antara kebagusan Islam seseorang manusia itu adalah dengan meninggalkan hal-hal yang tidak diperlukannya. Riwayat Turmizi Ibnu Majah. kita bercakap perkara yang tidak perlu itu sekalipun boleh. Ha, harus. Tetapi akan menyia-nyiakan waktu. Rugilah. Dan menambahkan panjang hisap kita di akhirat nanti. Ha, nak lalui kastam akhirat esok dia lama. Lebih baiklah gantikan percakapan yang tidak perlu itu. Ha, contoh dia dengan berfikir atau dengan berzikir atau dengan tilawah dan sebagainya. hisap dia akhirat ni dia bukan sekejap-sekejap lama jadi kita jangan tambah lagi kita kalau nak kena beratur tiga hari dekat mesin ATM baru boleh ambil duit kita tak mau tak lalu tak larat yang di akhirat tu dia bukan tiga hari lama jadi kita kalau boleh kecilkan perkara-perkara yang nak dihisap sebab sangat lama baik dari segi kata-kata dari segi perbuatan dari segi harta dari segi perniagaan, dari segi pakaian dan sebagainya Yahya bin Abi Habib berkata Antara fitnah orang berilmu itu ialah berkata-kata lebih disukainya berbanding mendengar ha, Kalau orang lain bercakap, wajah dia nampak tak selesa ha, Kalau boleh dia, dia yang nak bercakap ha, Biar orang lain jadi pendengar, dia nak bercakap ha, Dia suka nak memotong Ibrahim An-Nakai berkata Manusia dibinasakan oleh dua sifat iaitu lebih harta dan lebih kata-kata. Sebab kalau lebih harta akan memudahkan seseorang itu mencapai perkara-perkara yang tak baik. Dan kalau lebih kata-kata akan memudahkan seseorang itu dia bercakap yang tak baik. Bahaya yang ketiga, lidah boleh membuatkan kita bercakap kosong pada hal yang batil. Ini bukan perkara yang sia-sia, ini perkara yang salah. Yang maksiat yang mendatangkan dosa Antaranya Berbual tentang hal keadaan Wanita dan lelaki Cakap yang lucah-lucah Tempat-tempat bahan mabuk Atau bahan-bahan terlarang Dan seumpamanya Semua ini merangsang keinginan Bahaya lidah yang keempat Lidah boleh membuatkan kita Berbantah-bantahan dan bertengkar Nabi bersabda Sesiapa yang meninggalkan pertengkaran Sedangkan dia benar Niscaya dibangunkan sebuah rumah baginya dalam jannah tertinggi. Dan sesiapa yang meninggalkan pertengkaran sedangkan dia salah, Niscaya dibangunkan sebuah rumah baginya di tengah-tengah jannah. Riwayat Imam Turmizi dan Ibnu Majah. Cuma hadis ini dia umum. Imam Al-Ghazali dia ada ulas perinciannya dalam kitab Ihya. Masa bila kita boleh bertengkar, masa bila kita kena menghindarkan pertengkaran. Bukan dalam semua keadaan tidak boleh bertengkar. Bahaya lidah yang kelima boleh menimbulkan permusuhan. Sabda Nabi, orang yang sangat dimurkai oleh Allah ialah orang yang suka bermusuhan. Riwayat Imam Bukhari. Namun, bagi orang yang teraniaya, yang menolong hujahnya dengan jalan agama, tanpa berlebih-lebihan, dia berhujah sekadar perlu Tanpa maksud kedengkian dan menyakitkan Maka perbuatan itu tidaklah haram Begitu juga halnya dalam masalah pertengkaran Jadi ada masa boleh, ada masa tak boleh Bahaya yang keenam Boleh membuatkan kita memberat-beratkan dalam berkata-kata Yang ini kena masuk pengajian lah sebab panjang huraiannya Bahaya yang ketujuh Boleh menimbulkan kata-kata yang keji Makian dan kotor Benda-benda yang tak elok disebut. Nabi bersabda, tidaklah seseorang mukmin itu dia pencela, dia pengutuk, pelaku kekejian dan berlidah kotor. Rewayat Termizi. Di orang Islam ni sepatutnya dia cakap yang baik-baik sahaja. Yang mudah sahaja yang keluar daripada mulut dia. Antara kaedah untuk menjaga kebersihan lidah, adalah dengan melapikkan kata-kata pada tempat yang sesuai. Kita bercakap secara kinayah, secara sindiran, secara berlapik. Contoh, Allah Ta'ala menyebut dengan kinayah. Perkataan menyentuh. Tapi Allah nak cerita tentang berjimak. Allah tak guna perkataan jimak tu, dia guna perkataan menyentuh. Maka perkataan menyentuh, berteman dan seumpamanya adalah kinayah. Adalah lapik, adalah Sindiran Adalah orang kata bahasa-bahasa halus Bagi berjimak Dan tidaklah kata-kata itu keji Cakap berlapik ni dia akan membuatkan lebih sopan Tidaklah hal ini khusus dengan dalam berjimak sahaja Tetapi kinayah ataupun lapik ini Yang memakai perkataan khudah hajat Bila kita nak buang air Buang air tu pun lapik juga kan Kita nak kencing, nak berak Kita kata buang air, lapik dah ataupun nak kata qada hajat kerana hal itu termasuk yang disembunyikan setiap yang disembunyikan adalah malu untuk dicakap secara terang-terangan maka eloklah jika tidak disebut kata-katanya yang secara terus kerana itu adalah keji bagi cantik jadi kita lapik begitu juga dipandang baik pada adat kebiasaan untuk menyebutkan secara kinayah tentang wanita tentang isteri kalau kita di sini kita sebut orang rumah Ha, orang rumah saya nak gini-gini ha, Itu lapik lah hmm. Banyak orang dia cakap isteri ataupun bini Ataupun orang perempuan aku ha, Kita sebut orang rumah tu dia lapik lah Begitu juga halnya dengan orang-orang yang punya kekurangan yang malu Nak disebutkan tak sesuai kita sebut terang-terangan Orang itu berpenyakit penyakit sopak ataupun botak Atau buasir dan sebagainya Bahaya lidah yang ke-8 boleh membuatkan kita ni mengutuk bahaya lidah yang kesembilan berlebih-lebihan dalam nyanyian dan syair kata Imam Ghazali telah kami sebutkan pada kitab mendengar ada satu kitab lagi dalam kitab Induk Ihya Ulamuddin akan hal-hal yang diharamkan tentang berkaitan nyanyian dan hal-hal yang dihalalkan maka tiadalah kami mengulanginya lagi maksud dia kena rujuk di sanalah adapun syair yang baiknya itu baik dan yang buruknya itu buruk hanya berlebih-lebihan untuk bersyair itu dikira tercela, termasuklah dalam aa, menyanyikan lagu-lagu. Kesimpulannya, melagukan syair dan menyusunnya itu tidaklah haram kecuali berlebihan. Bahaya yang kesepuluh, lidah boleh membuatkan kita ni banyak senda gurau aa, berlawak jenaka. Asalnya, senda gurau itu tercela dan terlarang kecuali sedik sekadar sedikit yang dapat dikecualikan. Yang dilarang itu adalah berlebih-lebihan dalam bergurau ataupun asyik bergurau. Berlebih-lebihan dalam bergurau akan mempusakai banyak ketawa. Dan banyak ketawa itu mematikan khulbu, mematikan hati dan menjatuhkan kehebatan diri dan kemuliaan diri. Ha, sekiranya terlepas daripada bahaya-bahaya itu, maka tidaklah tercela sebab Nabi Muhammad pun dia bergurau juga. Ha, tapi dengan kadar yang sepatutnya. Serina Umar berkata, sesiapa yang banyak ketawanya nescaya kurang haibahnya. Maksud dia kurang disegani orang. Ha, kurang, kurang hebat diri dia tu. Umar berkata, sesiapa yang banyak cakapnya nescaya jatuhlah. Maksud dia banyaklah salah cakapnya. Sesiapa yang banyak salah cakapnya nescaya kuranglah malunya. Sesiapa yang kurang malunya nescaya kuranglah waraknya. Sesiapa yang kurang waraknya, nescaya matilah hatinya. Okay. Bahaya lidah yang ke-11, ejekkan dan memperolok-olok. Ha, arti mengejek itu ialah menghina, melecehkan dan memberitahukan sifat yang memalukan dan kekurangan-kekurangan dengan cara yang melucukan kita jadikan bahan lawak akan kekurangan orang-orang lain. Hal itu kadang-kadang berlaku dengan meniru perbuatan ataupun kita tiru perkataan dia dan kadang-kadang dengan isyarat dan tunjukkan. Apabila ada yang demikian itu di hadapan orang yang diejek, nescaya tidak dinamakan umpatan tetapi mengandungi erti umpatan. Bahaya yang ke-12, lidah ni boleh membuatkan kita terbuka rahsia. sebab buka rahsia ni kan kesedap. Membuka rahsia itu dilarang kerana menyakitkan dan menghinakan hak orang yang dikenal. Sabda Nabi SAW, apabila seseorang berbicara sesuatu hal, lalu kemudian ia berlalu pergi, maka itu adalah amanah. Riwayat Abu Daud dan Tirmizi. Maka membuka rahsia itu satu pengkhianatan dan haram. Apabila adanya kemelaratan Orang cerita pada kita satu benda-benda yang sensitif berkaitan dia, bila dia pergi terjumpa orang lain kita tepi cerita pula yang dia cerita tu tadi kan ah ha, tu ha, sebab apa jadi macam tu sebab buka rahsia ni dia lazat ah ha, kita rasa hebat sebab kita ada maklumat yang orang lain tak ada jadi kita sedap nak buka dan ha, terasa diri ni penting sebab mudah nak tarik perhatian orang ha, semoga kita dijauhkan oleh Allah daripada fitnah yang ini bahaya lidah yang ke-13 berjanji dusta Berjanji dusta ni adalah sebahagian daripada tanda-tanda nifak, tanda-tanda munafik. Nabi SAW bersabda dalam riwayat Bukhari dan Muslim, tiga perkara yang sesiapa ada pada dirinya, maka dia itu orang munafik. Walaupun dia berpuasa, walaupun dia mengerjakan solat dan mengaku sebagai orang Islam. Iaitu, satu, apabila bercakap, dia berdusta. Dua, apabila berjanji dia menyalahi janji dia tak tunaikan janji dan apabila diberi kepercayaan dia berkhianat yang ini munafik walaupun jenis orang puasa semayang dan sebagainya jadi orang-orang yang macam ini seboleh-bolehnya kita jangan ada connection dengan dia hadis seterusnya Rasulullah bersabda ada empat perkara yang jika sesiapa ada pada dirinya nescaya dia orang munafik dan sesiapa yang ada pada dirinya suatu sifat daripada empat itu nescaya ada padanya suatu sifat daripada munafik sampailah dia tinggalkan sifat tersebut apa sifat tu apabila berkata-kata dia berdusta apabila dia berjanji dia menyalahi janji apabila membuat suatu perjanjian dia menyalahinya dan apabila bermusuhan dia menganiyai orang riwayat bukhari dan muslim Bahaya lidah yang ke-14. Ha, lidah boleh membuatkan kita berdusta dalam kata-kata dan dalam sumpah. ini menipu lah. Rasulullah bersabda, Awaslah daripada berdusta. Sesungguhnya orang yang berdusta itu bersama-sama orang yang zalim, kedua-duanya dalam nar, kedua-duanya dalam neraka. Riwayat Ibnu Majah An-Nasa'i. Nabi bersabda sambil bersandar. Tidakkah aku beritahu kepada kamu tentang dosa besar yang terbesar? Iaitu mempersekutukan Allah dan menderhakai ibu bapa. Kemudian baginda duduk lalu bersabda, ketahuilah dan berdusta dan menipu. Nabi tambah lagi. Riwayat Bukhari dan Muslim. Bahaya lidah yang ke-15 mengumpat. Yang ini kita sedia maklumlah. Bahaya yang ke-16 buat fitnah kata nabi tidak akan masuk ke jannah orang yang membuat fitnah riwayat bukhari dan muslim bahaya lidah yang ke-17 talam dua muka gergaji dua mata itulah kemunafikan orang jenis ni dia suka berdolak-dalik kepada dua pihak yang bertentangan bahaya yang ke-18 bahaya pujian kadang-kadang puji-pujian ni dia boleh membawa kepada kemelaratan nak puji pun Tengok situasi macam mana dan kadar dia setara mana. Bahaya lidah yang ke-19, dikhawatiri tersalah cakap tentang Allah dalam hal yang halus-halus yang kita sukar perasan. Bahagian ni saya tidak ulaslah sebab dia kena masuk pengajian. Bahaya lidah yang ke-20 kata Imam Ghazali, dikhawatiri akan bertanya hal yang dalam-dalam tentang Allah. Yang ini pun kena duduk dalam uh, pengajian. Jadi sebenarnya kitab Bahaya Lidah ni, yang dalam kitab Induk Ihya itu, saya sudah syarahkan. Syarahkan sampai khatam. Yang ni kita sekadar baca dan sedikit ulasan. Dia bukan syarah. Kitab tu saya syarah habis dan rakaman dia ada di YouTube. Tuan-tuan boleh cari. Dari awal sampai habis. Yang tu dia lebih terperinci lah apa benda yang Imam Ghazali cakap ni situasi yang dibenarkan berdusta. Ha, masa bila boleh boleh berbohong? Ummu Kalthum berkata, aku tidak mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi keringanan untuk berdusta terhadap sesuatu kecuali pada tiga tempat. Satu, iaitu orang yang mengatakan sesuatu perkataan yang tujuannya untuk membaikkan. Ha, dia untuk mengurangkan mudarat antara dua orang yang sedang sedang bertelingkah dan dia cuba cari manfaat ha, tapi cara dia tu kena sesuai dengan agama ha, janganlah over. Eh, matlamat tidak menghalalkan cara. Nak membaikkan orang ni pun dia ha, kena kena bijak juga kan. Bukan asal bagi baik saja. Orang yang mengatakan sesuatu perkataan dalam peperangan, ha, dalam peperangan ni dia ada tipu helah. Kita ditangkap contohnya kita tak boleh nak dedahkan lokasi ataupun kerahsiaan tentera kita. Jadi kita boleh menipu. Dan orang yang berbicara dengan isterinya dan isteri yang berbicara dengan suaminya. Maksudnya dalam berumah tangga ni ada hal-hal yang kalau kita cerita tu bawa bawa mudarat. Dia elok jangan cerita. Tapi bahagian ni pun terperinci. Ada perinci dia lagi. Tuan-tuan ha, carilah syarahan saya tu dalam YouTube. Boleh berdusta dalam hal-hal yang ringan sekadar untuk memperbaiki hubungan antara dua pihak yang sedang renggang. Asalkan cara kita tu jangan melampau. Boleh berhelah dalam situasi peperangan. Dan boleh berdusta dalam hal ehwal suami isteri yang dikhawatiri akan mengeruhkan hubungan mereka sekiranya hal itu timbul. Asalkan tidak melampau atau berlaku kezaliman. Sabda Nabi SAW, tidaklah dinamakan pendusta akan orang yang berusaha memperbaiki hubungan antara dua orang yang berselisih. Lalu ia mengatakan yang baik dan ia menambahkan yang baik. Riwayat Bukhari dan Muslim. Ya, dua orang ni yang berselisih. Kita jumpa si A ni. Walaupun A tu kata B tu perangai teruk lah gini, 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 gini. Lepas tu kita jumpa B pula. B tanya, eh tadi kamu sembang dengan A. Apa A cakap? Tentang aku. Ha, kita cakap kat B, tak ada lah cerita apa tentang kamu. Kami cerita benda lain lah. Ha, dia nak memperbaik Macam itu boleh Padahal menipu lah tu Kan orang tu cakap Yang buruk-buruk tu ni ha, Tapi ada perincian dia ha, Kita nak tolong perbaik Orang ni Kita kena selidik dulu Mana yang lebih elok Sama ada mereka ni Kekal berhubung dekat Ataupun berjarak Sebab kadang-kadang Dengan berdekat itu Dia lebih mudara ha, Contoh mereka dia pasangan suami isteri, uh, suami dia belasah dia setiap hari kan. Uh, jadi dia pun uh, berjauh lah dengan, dengan suami dia semua tak tahan ni. Eh. Kita pergi pujuk berbaik pula. Uh, kita tak tahu situasi macam mana-macam mana kan. Yang kita fikir asal baik sudah. Uh, jadi mereka pun baik balik kena belasah mati terus. Uh, jadi kena kena ambil tahu banyak benda jugalah di situ. Dia bukan asal nak bagi baik saja. Hmm. Asma bin Yazid berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, setiap kedustaan itu dituliskan terhadap anak Adam selain daripada orang yang berdusta antara dua orang muslim untuk memperbaiki hubungan antara kedua-duanya riwayat Imam Ahmad dan Tirmizi. Hmm. Dan tajuk yang terakhir aa, tentang mengumpat. Pada dasarnya mengumpat ni tak boleh. Tetapi ada keadaan-keadaan yang boleh ha, Sama macam bertengkar, sama dengan berdebat Ada situasi boleh, ada situasi tak boleh Kebolehan mengumpat ha, Bila kita ni dibenarkan mengumpat? Kata Imam Al-Ghazali Ada enam keadaan yang kita ni boleh mengumpat Yang pertama Kita boleh mengumpat sekiranya kita dizalimi oleh pihak yang ada kuasa Pihak yang berkuasa pihak atasan. Kita boleh mengadukan hal itu kepada pihak yang lebih tinggi daripadanya. Dalam aduan itu sudah tentulah kita kena cerita. Kena mengumpatlah apa yang berlaku. Itu dinamakan mengumpat yang dibenarkan. Tapi tak boleh tambah-tambah cerita. Nah, tak bolehlah. Cerita apa yang sebenar berlaku lah. Contoh kita duduk dalam satu desa orang Arab dulu-dulu satu desa dia ada kepala desa ketua desa ketua desa dia tu ada buat kesalahan tertentu jadi orang kampung tu boleh mengumpat kepada wali negeri wali negeri ni maksud dia pembesar negeri cerita tentang apa yang ketua ketua desa ni buat mengadulah mengadu jadi mengadu itu mengumpat tapi dibenarkan yang kedua mengumpat ni dibenarkan untuk membetulkan kesalahan contohnya Saidina Umar pernah memberi salam kepada Saidina Uthman tetapi tidak dijawab oleh Saidina Uthman. Lalu Saidina Umar pun mengadukan hal itu kepada Saidina Abu Bakar. Maksud dia dia ada mengumpatlah bila dia mengadu tu. Jadi Saidina Abu Bakar pun tolonglah menyelesaikan apa masalah yang berlaku tu. Saidina Umar juga pernah menerima aduan tentang Abu Jundul atau Abu Jandal membuat khamar membuat arak di Syam. Saidina Umar pun menulis surat kepada Abu Jundul Lalu Abu Jundul pun bertaubat. Jadi aduan yang orang buat kepada Serina Umar tu, yang itu adalah umpatan tetapi dibenarkan. Yang ketiga, dibenarkan mengumpat apabila kita nak meminta fatwa daripada mufti ataupun daripada khodi ataupun daripada mana-mana pihak yang layak. Kita boleh menceritakan masalah yang kita hadapi dan tentang orang-orang yang terlibat. Jika kita dapat cerita secara kinayah secara sindiran, secara berlapik lagi bagus. Tapi kadang-kadang tak sampai apa yang kita nak cerita tu kan. Kita cerita terus. Apabila kita cerita terus, dia akan jadi mengumpat. Contohnya, Hindun binti Utbah berkata kepada Nabi SAW, cerita tentang suami dia. Abu Sufyan itu, lelaki yang kikir, kedekut. Dia kata suami dia kedekut, mengumpat lah tu kan. Dia tidak memberikan kepada aku apa yang secukupnya untuk aku dan anakku Bolehkah aku mengambil tanpa pengetahuannya? Ya? Ambil duit untuk gunalah Untuk yang perlu Maka Nabi menjawab Ambillah apa yang mencukupkan, bukan ambil berlebihan pula Ambillah apa yang mencukupkan bagi engkau dan anakmu Dengan baik Riwayat Bukhari dan Muslim Yang keempat Mengumpat boleh untuk menakutkan orang Islam daripada melakukan kejahatan. Contohnya, apabila kita melihat seorang faqih, satu orang baiklah, yang kerap bergaul dengan pelaku-pelaku bida'ah atau orang-orang fasik, yang kita khawatir kebida'ahan dan kefasikan mereka tu akan berjangkit kepada si faqih tadi. Sebab duk bergaul sangat dengan mereka ni, ketika itu, bolehlah kita mengeluarkan cerita melalui umpatan yang dibenarkan. Yang kelima dibenarkan mengumpat untuk memperkenalkan seseorang bagi orang yang memang terkenal dengan gelaran yang kurang enak. Contohnya kita sebutkan orang tertentu sebagai si pincang. Oh si pincang tu kata gini-ginilah sebab rata-rata orang pun tahu. Ha, gelaran dia macam itu. Dan dia pun okey dengan gelaran tu. Ataupun si kabur mata, ataupun si pendek, ataupun di tempat kita black ataupun kita kata bob ha, dan sebagainya. Dengan syarat gelaran itu tidak dibenci oleh mereka. Kalau mereka tak suka gelaran tu tak boleh. Maka tidak berdosa orang mengatakan diriwayatkan daripada Abu Zanad, daripada si Pincang. Iaitu Al-A'raj nama dia tapi orang sebut si Pincang. Dan dirawikan oleh Salman daripada si Kabur Mata. Para ulama sudah berbuat demikian kerana pentingnya pengenalan. Tetapi jika ada cara lain untuk memperkenalkan seorang yang itu adalah lebih baik. Yang, yang yang terakhir kita boleh mengumpat untuk menyatakan tentang seseorang yang mempamerkan kefasikannya. Dia buat benda yang salah dan dia tunjuk pada orang. Contohnya, seorang lelaki yang menampakkan dirinya seperti wanita kepada orang lain. Yang tu boleh mengumpat. Tapi bukan mengumpat kau-kau punya orang yang mempunyai tempat minuman keras dia jual jual minuman keras terang-terang orang yang menampakkan dirinya meminum khamar dan orang yang meminta harta orang lain dengan separuh paksaan dia ugut orang Umar berkata tidak ada kehormatan bagi pelaku maksiat yang dimaksudkan di sini ialah orang yang menampakkan kefasikannya bukan orang yang berusaha menutup perbuatannya kerana orang yang berusaha menutup perbuatannya hendaklah dipelihara kehormatannya. Ha, ada aib, dia tak mau aib dia terbuka. Ha, ni aib dia tunjuk terang-terang. Ha, yang itu kita boleh cerita pasal dia. Syultu bin Turaif berkata, Aku bertanya kepada Hasan Al-Basri, Ada seorang lelaki yang fasik, yang menampakkan kemaksiatannya. Adakah menyebut tentang hal itu menjadi umpatan terhadapnya? Hasan al-Basri menjawab tidak dan tidak ada kemuliaan bagi orang itu tentang yang menampakkan kemaksiatan tu. Al-Hasan berkata, ada tiga jenis manusia yang tidak menjadi umpatan terhadap mereka iaitu orang yang ikut hawa nafsu. Kita boleh bercerita tentang dia, orang fasik yang menampakkan kefasikannya dan penguasa yang zalim dengan syarat mereka menampakkan perbuatan mereka itu. Itulah tadi ringkasan petikan dan rumusan daripada kitab induk ahya ulumuddin kita sekadar baca dan ulas sikit-sikit sahaja tak sampai kepada level syarahan pun jadi kesimpulannya lidah kita ini antara anggota yang paling utama yang akan terlibat dengan hisap di akhirat kelak kita kena sangat berhati-hati jadi kita kenalah menjaga lidah masing-masing gunakanlah pada tempat yang sesuai Uh, kita tak mau dah nak memfitnah, tak mau dah mengutuk, tak mau dah nak menipu, tak mau dah nak mencarut, tak mau dah nak mengejek, nak malukan orang, nak lawakkan orang semua kita tak mau dah. Uh, semoga uh, lidah kita ni jadi macam lidah orang-orang soleh lah. Uh, lidah arwah Rasulullah, lidah empat orang sahabat paling utama, uh, lidah isteri-isteri uh, Rasulullah, uh, lidah sahabat-sahabat utama yang lain. Uh, sebagaimana lidah orang-orang soleh dan soleha. Uh, sekadar itu sajalah perkongsian kita pada malam ini. InsyaAllah kita jumpa lagi dalam perkongsian yang akan datang. Salah dan silap, saya mohon banyak-banyak maaf.